Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam produktif. Anda bersama saya Khalidatul Asrin Abdul Aziz dari Perbadanan Produktiviti Malaysia MPC dalam program MPC Productivity Talk siri ke-27. Kami bawakan anda setiap hari Jumaat jam 3 petang di MPC FB Live. So jangan ke mana-mana. Bersama kita hari ini adalah Encik Muhammad Suzlezan Supu, Pengurus Kanan serta Puan Nurul Alia, Abdullah Zawawi, Pengurus Seksyen Daya Saing Negara, Bahagian Pembangunan Produktiviti dan Daya Saing MPC. Apa khabar Encik Suzlezan dan juga Puan Ain? Alhamdulillah sihat. Okay, terima kasih Encik Suzlezan dan Puan Ain kerana dapat hadir memeriahkan program Productivity Talk pada kali ini. Izinkan saya untuk memulakan sesi pada hari ini dengan memberi sedikit pengenalan tajuk iaitu apa itu startup. Kita tahu Netflix, Facebook, Kasam, Grab dan banyak lagi syarikat peringkat permulaan yang bermula secara kecil-kecilan. Tetapi sekarang mereka merupakan syarikat bernilai berbilion dolar dengan produk dan perkhidmatan yang menjadi sebahagian daripada kehidupan kita. Jadi, soalan pertama saya kepada Puan Nurul Ain, apakah yang dimaksudkan dengan startup itu sendiri? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih Cik Asrin dan terima kasih kepada yang menonton siri Productivity Talk pada kali ini. Startup atau syarikat peringkat permulaan menurut tafsiran Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Mohd adalah syarikat berasaskan teknologi atau inovasi yang berada di peringkat awal dengan model perniagaan yang boleh diskalakan dan mempunyai strategi untuk berkembang pesat. Startup ini perlu berinovatif dengan menghasilkan produk, perkhidmatan, solution atau penyelesaian yang berteraskan teknologi serta mereka mampu untuk berkembang pesat. Okey, apa yang dapat saya simpulkan startup di sini adalah syarikat permulaan yang berorientasikan teknologi dan juga inovasi untuk menghasilkan sesuatu produk atau perkhidmatan. So kata kuncinya di sini adalah teknologi dan inovasi. Soalan kedua saya pula, bagaimana sesebuah syarikat startup ini beroperasi? Encik Suzlezan, adakah mereka ini perlu memenuhi sebarang spesifikasi untuk beroperasi? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Terima kasih Cik Asrin. Seperti yang diterangkan oleh Puan Ain sebentar tadi, teknologi dan inovasi adalah sangat penting untuk startup. Pertama sekali, untuk menubuhkan startup, anda perlu menentukan idea. Startup anda adalah berinovatif di mana produk, perkhidmatan atau penyelesaian rintis yang berteraskan teknologi. Kedua, anda perlu memahami pelanggan dan keadaan pasaran. Ini penting kerana ini adalah petunjuk besar jika idea perniagaan anda mempunyai potensi yang besar untuk berjaya sebelum membentuk startup. Ketiga, siapa pelabur anda yang boleh melabur dalam membangun produk atau perkhidmatan yang anda ingin laksanakan. Dan yang keempat adalah membentuk pasukan. Sekiranya anda seorang tech guy tetapi tidak mahir dalam pengurusan perniagaan, promosi maupun kewangan, anda perlu mewujudkan pasukan kerja yang diperlukan agar proses penubuhan syarikat startup anda berjalan dengan lancar. Malaysia is renowned for giving birth to a startup called Grab, or MyTaxi at the time. But suddenly, the company relocated and became not the unicorn in Malaysia, but Singapore and the rest of Southeast Asia. Since then, it took several years before it saw its first ever unicorn company, whereas its Southeast Asian counterparts have been seeing rises in these billion-dollar businesses. Within this decade, however, that will all change. Malaysian startups are expected to become one of the largest in the entire world. By 2025, there will be at least 5 unicorns and 5,000 startups around the country.
well above the current 1,000 startups or so today. So how is Malaysia going to grow its regional status of startups to a globally recognized hub in just a small amount of time? Moreover, what effect will it have on the very economy of the nation? The Malaysian startup ecosystem today has gained rather a lot of traction in just a few months and is currently valued at $16 billion. This was led by the immense growth in the digital economy during the months of COVID lockdown, which led to the shift from a traditional way of living to become an internet-first society. According to a report done by Google, Malaysian digital merchants benefited the most from digital platforms. These platforms ensured that their businesses would thrive despite the change in the world. Furthermore, it also pushed them to use and understand the natives of digital solutions and payments such as fintech. This tremendous growth has paved the way for a tech startup to grow, which is notably known as Carsum, and it is also known to have the first unicorn status of Malaysia. A tech unicorn that started way back in 2015 as a price comparison site for cars. Since then, it grew into a massive online car website that caters to sellers and buyers of different backgrounds. It is also seen as a growth company after its continuously innovative change in its business model, such as purchasing an auto advertising network called iCar Asia and implementing vehicle insurance. Unfortunately, Carsum is still the only unicorn story that we can tell for now. However, that does not mean that they're the only ones vying to contend for that title. As Malaysia is aiming to grow its local enterprises, then we can expect that the next generation of unicorns is just around the corner. We think that Boost, Plush, and Fave are some of the most innovative businesses around. Boost is the forefront fintech company that is driving the transformation of the country's financial industry. With over 8.8 million registered users, Boost has become the leading choice for Malaysia. Moreover, its transition from just an e-wallet company to slowly rising in several other sectors shows that this may become Malaysia's next super app. Plush, on the other hand, is creating a unique approach to property rentals. It's a company that's driving the next wave of Airbnbs. This startup aims to provide premium stays for guests and make homeowners hosting easier. This is done through their various services such as interior designing, professional photography, dynamic pricing optimization, maintenance, and even high-quality concierge. It is, in summary, a company that brings Airbnbs or property rentals to a premium level. Fave is yet another fintech company, but this time it has a lot more innovations driving within the startup. Its services range from Fave Pay, e-wallet rewards, deal huntings, buy now, pay later schemes, or it is one app that brings every single financial necessity all together, serving both merchants and customers either digitally or even offline. Unfortunately though, this was recently acquired in 2021 by Pine Labs, one of India's leading fintech companies. This also suggests that international investments are starting to see huge potential in Malaysia. The future of Malaysia's startup ecosystem is just starting. While these companies mentioned are a few, there are 1,000 more out there. Moreover, we mentioned that by 2025, there will be 5,000 of these, which is a huge leap from what it is today. But what we did not mention is by 2030, the government stated that Malaysia has a clear roadmap that'll help them become a global top 20 startup ecosystem. The primary drivers in getting there lie with the government, private entities, the education system, and the startup community itself. This will be done through the government's help in funding these startups. The shift in helping Malaysia's entrepreneurial system is also crucial in driving talent, but the most important factor is how the system helps entrepreneurs thrive in an open network filled with opportunities. Kembali semula kita ke MPC Productivity Talk siri ke-27. Okey, Puan Ain Alia, bila bercakap pasal startup, dia ada, it's a mixed emotion lah kan. Kalau Puan Ain boleh ceritakan sedikit cabaran startup pada masa kini. Terima kasih Cik Asrin. Okey, antara cabaran yang dihadapi oleh startup ini adalah dari segi peraturan-peraturan yang menghalang mereka untuk terus berkembang dan berdaya saing. Menurut
indeks inovasi yang dikeluarkan oleh WIPO, World Intellectual Property Organization, kekurangan aktiviti inovatif di Malaysia menjadikannya destinasi yang kurang menarik bagi bakal pembiaya. Oleh itu, usaha pembaharuan kawaselia mesti mengambil kira perkaitan di antara peraturan dan inovasi. Cabaran kedua pula adalah dari segi mendapatkan pembiayaan dana. Kekangan pembiayaan dana menyebabkan modal pusingan syarikat peringkat permulaan ini terjejas dan mereka ini tidak dapat bertahan lama di dalam pasaran. Peraturan dan pembiayaan dana merupakan cabaran utama syarikat startup ini. Soalan terakhir saya kepada Encik Sus, boleh tak terangkan pula peranan dan tanggungjawab MPC untuk memastikan mereka untuk terus kekal di dalam pasaran? Okey, untuk makluman Encik Asrin Yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia telah melancarkan rangka tindakan iaitu blueprint ekonomi digital Malaysia pada 19 Februari 2021. Inisiatif kerajaan ini bertujuan untuk merapatkan jurang digital di kalangan penduduk Malaysia dan menaik taraf sistem perkhidmatan kerajaan. My Digital menetapkan gabungan inisiatif dan sasaran merentasi 3 fasa pelaksanaan hingga tahun 2030. Okey, Cik Asrin. My Digital menjadi aspirasi kerajaan dalam mentransformasi negara berpendapatan tinggi yang berpacukan pendigitalan. Sasaran untuk menjadikan Malaysia sebagai peneraju serantau dalam sektor ekonomi berteraskan digital. Di dalam My Digital ni juga, MPC telah dipertanggungjawabkan sebagai agensi peneraju di bawah Teras 2 iaitu meningkatkan daya saing ekonomi melalui pendigitalan. Seperti yang telah digariskan di dalam My Digital, objektif strategi ini adalah untuk mewujudkan persekitaran kawal selia yang kondusif bagi pembangunan ekonomi digital serta menyemak semula keperluan kawal selia dan memudah cara inovasi serta memperluaskan liputan merangkumi teknologi dan model perniagaan baru. Okey, outcome hasil daripada inisiatif ini dilihat akan meningkatkan kemasukan perniagaan baru dalam pasaran dan mewujudkan lebih banyak peluang untuk mentransformasikan struktur industri. Ini turut menyasarkan sumbangan kepada pewujudan sekurang-kurangnya 5,000 syarikat pada peringkat permulaan iaitu startup pada tahun 2025. Terima kasih Encik Suzlezan dan juga Puan Ain di atas pandangan serta perkongsian itu tadi. Demikianlah penerangan terperinci dan kupasan bagi tajuk kita pada hari ini. Apa itu syarikat peringkat permulaan ataupun startup. Sekali lagi terima kasih diucapkan kepada tetamu jemputan kita Encik Muhammad Suzlezan Supu, pengurus kanan serta Puan Nurul Alia Abdullah Zawawi, pengurus Seksyen Daya Saing Negara, bahagian pembangunan produktiviti dan daya saing MPC. Baiklah, kita telah pun sampai ke penghujung rancangan. Jumpa lagi pada minggu hadapan di hari dan waktu yang sama, Jumaat 3 petang. Stay safe, kekal positif, kekal produktif.